Macam meraban tebin. Apa? What does that even mean? Wah, pelak opera. What is the what? Hi. Macam mas. Jangan kita nak. Walaupun kat set lagi, it's distance. Tidak boleh mendekati. You know. Is this 1 meter? Tak, ini satu kaki. Ah, ni kita jaga jarak ni lah, jaga ni, jarak. Tak, ini bukan jarak social, dia tak suka Izzuan. Guys, dari negeri mana yang korang tira? Terlain daripada korang punya origin lah. Muah. Aku cakap terlain daripada korang punya origin. Muah. Penang. Kau dari dulu tak habis-habis, proud dengan Penang. Tapi kau bukan orang Penang, still benda tu tak boleh juga. Tira, tak ada lah tira. KL, KL. Ayu, Do. Is that KL? What? Jaja dari Kelantan. Is that Kelantan? Check demo, smoke demo, demo. Demo lah ni, tak lupa mula. Kelantek, Kelantek. Demo, suko. Apa slang Kedah yang korang tahu? Pantin mana? Nyok, nyok, nyok. Nyok apa? Kelapa. Saya tak pernah pergi Kedah pun. Tapi saya tahu kat Sungai Petani ada satu Starbucks. Betul tak? Oh, shit. Congratulations, Sungai Petani. Dua Starbucks. Ya, yeah, I tak sure sangat. Sebab I tak ramai kawan Kedah. Jadi, hari ni kita akan teka slang Kedah. Okay. At least not teka artis, right? At least not teka artis. At least I have a chance, you know. Okay. Saya tak confident, tapi saya akan try. Okay. Okay. Jom! Jom. Slang yang pertama, lengau. Rrrr. Ngau. Macam keropok tu masuk angin. Oh, tu lemau. Tu lemau. Langau, ngau. Rengau. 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 Kenapa mengaku Pening lah. Paling Pening lah. Miang. Miang tu gatal. Close enough. Is it macam ngantuk eh? There's ada satu burung kan yang rhyme dengan rengau. Tu bangau. Macam rengau. Kalut, melalut lah hang ni. Okay, dia adalah satu perbuatan. Huh? Tenganga. Rengau. So, rengau kalau Arab sebut macam mana? Muak, muak. Menguak orang Kedah panggil Yoni. Oh, wow! Kena gigit, takutnya. Kena samun, kena ro. Kena rompak. Kena rompak. Mengawal. Mengestretch. Kena cakar. Betul. Yes. Ah. Jawapan dia adalah cakar. Alah. Oh my god. So macam, rengau susah. So kalau kucing cakar boleh cakar, aku kena gengang kucing. Yeah. Oh. Okay dah, go seterusnya. Seriat. Macam riang, macam festival. No. Seriau, takut. Oh, seruling. Seruling. Macam meraban tebin. Apa? What does that even mean? Wah, pelak opera. What is the what? Ha? Minum dalam straw tu eh. So, tak ada air dah. Suyat. Lapar. Lapar, orang kena cakap lapar. Orang Penang pun cakap lapar. Dia adalah cuaca. Kemarau. Macam... Hujan lebat. No. Sunrise. Ribut. Seriau. Seriau. Renyai. Betul. Merintik. Oh, it's like drizzling. Seriat. Macam hujan kat luar dah seriat. Gitu. Maksudnya hujan tu dah start slow. Next. Seterusnya, yes. Next. Gerek sih. Gerek. Oh, gerek. Macam gerek. Macam very cool lah. Gerek lah. You gerek kepala orang. Adakah kami sedang mengegerek? Tak, langsung. Langsung tak. Ngesot. Gerek. Susta gerek. Iyo, lihat lu lagi. Hint dia adalah kenderaan. Kereta. Kereta orang kena panggil car. Kereta, motor, basikal. Betul. Oh, selamat betul. Basikal. Betul. Oh my god. Gerek, gerak, gerek. Bas, mini bas. Bas apa? Bas sekolah. Bas apa? Bas pekerja. Bas apa? Oh, bas. Aku bagi hint kat korang ni. Bas kilang. Bas lah. Basikal. Gerek, aku tak pernah dengar. Mak nak pergi gerek hari ni. Haa, pergi main gerek. To connect the... Bukan basikal tua kan, bila kayu dia bunyi karat-karat. Oh my god. No, don't trust him on this. Adakah anda bodoh? Anda yang bodoh.
Betul. Next. Kawak. Kawak. Dia kena sengau sih. Macam batu kawat. There's no such thing as batu Isn't kawat. Is there a place panggil batu kawat? Itu batu kawan. Bukan batu kawak. Dia adalah orang yang kita benci. Yang tak diperlukan dalam masyarakat. Saya kerja sebagai kawak. Kawak? Can I call a friend? Ada satu. Talian Hayah. Talian Hayah! Yes. Alina? Ya. Apakah maksud perkataan kawak? Kawak. Ya, kawak is like bitter. No, bukan. No, bukan tawak. Dia K. K-A-W-A-Q. Kawak. K-A-W-A-Q? Yes. Wait, apa benda ni? But I think she deserves to know what is the meaning of kawak. Maksud kawak adalah pencuri. Damn it, Alina. Penyelewengan. Pencuri. Betul. Aku je betul. Apa lawan ni? Rompak. Betul. Yes. Kawak. I bagi hint tau. Penyelewengan. Kau ada cakap orang pencuri rumah ya? Penyelewengan datang cepat. I need more Kedah friends. Kesian aku. Kawak. So, kawak is perompak. Wow. Next. Seterusnya. Celui. Hah? Dia celup. Celui. Macam cengangkap kan? Adakah ini sesuatu kuih? Bunyi macam saliva. Ya, kan? Macam berbuih-buih celui. Ya, celui. Berbuih-buih. Contoh ayat dia adalah tak celui. Oh, tak ons. Macam tak best tu. Underwear. Seluar dalam. Seluar panjang. Tak, dia bukan macam tu. Dia related to that. To all that. Tak kisahlah apa sebut perang. Okay, aku guna talian hayat aku. Talian nak yes, call your mom. Manalah mak. Ah, mak, hello. Assalamualaikum, mak. Apa maksud celui? Ah, celui. Ha? Muat. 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 Jawapan dia adalah... Yes! Terima kasih. Mak. Terima kasih, Maksu. Jawapan dia adalah muat. Tak cintui. Oh my god, so susah. Seterusnya. Ikan karin. Ikan kering. Ikan karin. Sejenis ikan ke? Yes. Wrong. Nama pun ikan kan? Takkan ada rumah pula. Ikan karin. Are you filming me? Okay, Karen. Stingray. Ikan apa ada kat Kedah ni, ayo? Ikan bakar. Aku rasa ikan siakap. Ikan bela lah. Siapa beli ikan siakap dalam akuarium kat rumah dia? Mana tahu itu. Freedom of choice. Elah. Tapi itu macam orang yang mental illness. Okay. Hold on. Saya seorang detektif ya. Okay, balik ke Sungai Petani sini. Kat Sungai Petani ada orang siap. Jadi kat itu, apa benda tu ikan karin tu adalah Siamese fighting fish. Holy s**t! Ikan laga. Betul! Yeay! Fighting fish. Betul! Fighting. Oh my god, what? Really? Finally, logic Tina tu ada berkesan pun. So there, IQ dah naik dah. Ikan laga. I like to thank my parents. Colorful tu. Yeah. Color biru, purple. Yeah. Bila dia jumpa kawan dia, cokok. Oh wow, that's amazing. Dia sendiri amazed, tiba-tiba dia pandai. I seriously cannot believe, tak percaya tau. Okay, dah habis. Yeay! Yeah. Alhamdulillah. Yes. Wow. Saya kat KL ni, ada pun kawan dari Kedah. Ada pun, like, and they tell me ada... Siapa kawan Tina yang dari Kedah? Dari Kedah yang tak tahu tu. Siapa kawan Tina yang kat Kedah tu? Oh, Jimmy! Jimmy dari Kedah yang sangat teramat banyak handsome sekali. Yeah, sangat handsome. Semua dari Kedah sangat handsome. Yeah, tapi semua dari Kedah ni tak cakap pun dengan logat mereka kat KL. Ni mereka cakap macam orang KL. So, it's very jarang lah. Jarang sama. Kalau aku cakap kan aku tak faham. Ha, tengah ngos lagi. Susah lah. Sebab yang perkataan dari Kedah ni like memang lain daripada KL punya. Aku sebagai orang-orang selatan ni kan, aku bila aku dengar buat asal Penang kan, itu je aku akan cakap. Padahal aku tak tahu sama ada kau Perlis atau Kedah. Ha, macam tu je. Maybe I punya vocab BMI lagi besar pada diri lah. So, that's why aku menang banyak ataupun kau memang... Merelah masing-masing lah. Gantai juga lah. Hang, sekarang ni aku rengau. You said so, what's that? Hang, sekarang ni aku rengau. Aku...
nak rengau muka hang. Jimmy? Cik sayang hang ikan karin. Terima kasih Ana kerana menonton video kami. Hampa semua jangan lupa like, share dan subscribe Lombok Merah. Bye. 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 Sayang hampa. Tapi belikan karin. Kami banyak.